Ah, sedang video. Sudah, sudah. Yang kan lor. Oh, dia pun cakap tu lah. Memang. Hello, hello. Yes, hello, hello. Konnichiwa. Japan? No. Brunei, Brunei. Oh, we're not from Brunei, Brunei. Kuru kuru ne. Kuru kuru ne. Kuru kuru ne. We are Taiwan. Ah. Oh, Taiwan. Yeah, I love Japan. Oh, fikirnya kita Taiwan. Ni orang Jepun. Okay. Oh, mana ni? Hilang pe cakap tu. Kuru kuru. Bodoh nak ni. Telur kau dengar je orang tu gila. Nepoan. Awa. Masa tu now. Morning. Readings indicate this area is contaminated. Oh, semua kemari, telur pecah. Pe. Goro-goro ya. Anam. Cepat ni orang apa ya? Halo. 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 Eh, jangan ikut orang wah. Mau buat yang seorang lagi macam ni. Hei, hei. Gila, terlalu boleh. Gila, terlalu boleh. Hei, kau dah bubut eh. Dah dah dah, macam saya lah. We come at pace. Eh? Enemy, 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 enemy. We don't want trouble. My favorite is a troublemaker.